Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Seluruh guru-guru kaki tangan yang dihormati dan dikasih sekalian, saya menyeru kepada seluruh kaki tangan guru-guru supaya bersabar dan bertenang dalam musim COVID-19 ini. Ini merupakan satu daripada ujian Allah SWT kepada kita di sini. Pelajar-pelajar tidak datang ke sekolah dan pendapatan kita sangat berkurangan. Di atas segala kesulitan yang sedang berlaku ini, saya bagi pihak ahli lembaga parat pengarah memohon kepada semua kaki tangan dan guru-guru supaya menghadapinya dengan tabah, menghadapinya dengan sabar. Kerana selepas daripada ini, di atas kesabaran dan ketabahan tuan puan itu, Allah akan memberikan kepada kita kelapangan, insyaAllah. Kepada masyarakat di sekitar ataupun masyarakat di luar sekolah ini, masyarakat umum, saya merayu kepada tuan puan supaya dapat menghulurkan sedikit sumbangan kepada kami untuk membantu guru-guru dan kaki tangan kami di sini bagi mengurangkan sedikit penderitaan mereka. Di atas sumbangan tuan-puan itu, kami terlebih dahulu mengucapkan jutaan terima kasih kerana dengan sumbangan itu dapat kami gunakan untuk membantu kaki tangan kami di sini ataupun guru-guru kami di sini untuk keperluan mereka setiap hari. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.